bersedia untuk acara utama, Jelajah Telur Mad Time. Yeay! Tak sabar nak. Kita akan tengok ni, kita akan tengok itu, kita akan tengok. Gelap gelita? Izzy! Saya ingat semua perangkap unicorn dah dimatikan. Pesan diri sendiri. Semak perangkap untuk... Tolong kat sini kejap. Butang pelepas ni tak berfungsi. Habis macam mana kita nak keluarkan dia? Saya okey. Ini tentu seronok. Saya tak pernah jadi kotak sebelum ni. Tapi lawatan ni ada hentian yang saya tahu awak semua akan suka. Izzy tak boleh buat lawatan dalam kotak. Awak dah bagi saya idea. Ia melayang tak? Menjadi tak? Saya dah jadi kotak yang melayang kan? Ini mengarut betul. Awak tak boleh nampak pun. Tapi saya boleh guna imajinasi saya. Lawatan dah batal. Tunggu. Hitch, tengok. Okey, baiklah. Mari ikut sini. Lawatan kita bermula di dataran Bandar Teluk Medan. Pantai. Wow. Awak tentu sukakannya, Izzy. Memang saya suka, Hitch. Tempat kegemaran saya di seluruh Teluk Maritime. Kita tengah tengok Mita letak kereta, kan? Saya suka semua itu. Cukuplah tu. Kita kena keluarkan Izzy sekarang juga. Tak ada apa ke yang boleh buka penjara kiub kecil ni? Jangan berputus asa, Hitch. Kita teruskan berfikir. Saya dan awak, kuda dan kota. Awak ni biar betul. Lawatan hebat saya rosak. Hei, janganlah sedih, Hitch. Kenapa ni, kawan? Lawatan ni untuk tunjuk pada awak yang Teluk Maritime ialah tempat yang hebat untuk didiami. Hitch, misi awak tercapai. Kami semua dah berseronok. Dan semuanya sebab awak. Ya, saya dah lama nak tengok The Hovre, yang museum yang sangat terkenal. Dan hebatkan titik gantung tu, dah tentu saya nak cuba naik. Jadi, awak semua suka Teluk Maritime? Kami suka dekat sangat. Dengan rumah lawatan saya. Lawatan paling seronok saya pernah ikut. Nampak, Hitch? Bila rancangan awak tak berjalan lancar, awak cuma perlu... Tunggu saja. Berfikir di luar kotak! Itu kelakar sangat. Sebab saya di dalam kotak. Di luar kotak. Saya kembali jadi unicorn. Kita dah ada kenangan manis bersama. Betul tak kotak? Tapi dah boleh lawak betul-betul. Mari ke sini dan kita akan lihat.